dengar berdumba. Terus tak ada. Dia kacang je. Dia kacang mamak manis. Kacang mamak. Habis mereka tu melanting. Push. Lama banget terbang. Dari helikopter. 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 Ikat je kacang mamak manis. Push. Mak kau tu melanting. Yo. Mak kilau. Mak kilau. Push. Yo. Nampak hancur kita orang. Ya cuma mak kilau mak. Nasi goreng cap manis. Mak. Mak. Nasi goreng cap manis satu. Mungkus. Sekat dia. Pak. Pak Anji. Nasi goreng cap manis. Pak ambil. Pak ambil. Pak ambil. Kak Iza kacang mak manis. Tapi kan, kenapa kita terbang ni? Aku terbang. Aku ni dia. Yo. Have a play, have a play. Weh. Eh, aku nombor satu. Masyaallah. Aku nombor satu eh. Ini kacang manis. Ini kacang manis pula. Tu ya, siapa tengok nonton. Nonton guys. Ya, aku selagi je aku kata ini kacang manis. Selagi je aku kata ini kacang manis. Tapi, ya aku. Ya aku menang ini kali. Ya, mereka mau punya lehat mak. Ya. Sejam je. Satu jam je. Ya. Iji kacang mamak. Ima tadi apa menang mah? Betul lah kata iji kacang mamak manis ni. Iji. Iji kacang mamak manis. Mak. Iji kacang. Ompak ganas tra. Tapi baju tu nak berdiri. Bagi abang nombor satu. Terlanting. Tak zip. Kacang mama manis. Malik. Aku dah lain. Aku tak jalan. Tapi. Belum. Tak ada.
Yo, mati muna-muna. Ramai-ramai lah. Mati ramai-ramai gitu. King Kong. King Kong. Oh, shit. Oh, shit. Cubi. Panjai. Tuh, terbang, terbang, terbang helikopter. Wah. Oh. Sah. Sah lah, Ma. Tak boleh, tak boleh jadi. Jadi, Ma. Tutup, Ma. Fuyo. Eh, undur. Tak apa. Oh lah, ingat dia dah lagi.